murid-murid. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Semoga semua murid berada dalam keadaan sihat sejahtera. Saya, Cikgu Siti Zaitun alias dari Sekolah Kebangsaan Taman Desa Kuala Lumpur. Pada hari ini, Cikgu akan mengajarkan mata pelajaran Bahasa Melayu. Sebelum meneruskan sesi pengajaran dan pembelajaran pada hari ini, Cikgu ingin mengajak murid-murid ke satu tempat. Mari. Sudah sampai pun ke destinasi yang ingin kita tujui. Apakah yang murid-murid lihat? Ya, kereta. Betul jawapan murid-murid. Mari kita masuk. Macam pelik rumah ini. Apakah yang peliknya dengan kereta dan rumah itu? Ya, kereta dan rumah itu terbalik. Marilah kita masuk ke dalam rumah pula. Oh, rupa-rupanya semua benda di dalam rumah juga terbalik. Murid-murid, adakah murid-murid tahu maksud perkataan terbalik? Perkataan terbalik bermaksud menjadi songsang letaknya. Yang di bawah ke atas dan yang di atas ke bawah. Pastinya, murid-murid tertanya-tanya kaitan antara kereta terbalik, rumah terbalik dan benda-benda yang terbalik itu dengan pelajaran pada hari ini. Ya, murid-murid. Pada hari ini, cikgu akan mengajarkan ayat songsang. Pada hari ini, murid-murid akan dapat belajar pertama, mengenal pasti binaan ayat songsang. Dan yang kedua, membina ayat songsang yang betul dalam pelbagai situasi. Sebelum murid-murid belajar tentang ayat songsang, marilah kita bersama-sama membuat ulang kaji terlebih dahulu tentang binaan ayat. Ayat terdiri daripada dua bahagian, iaitu subjek dan predikat. Jika murid-murid masih ingat, subjek ialah bahagian ayat yang merupakan unsur yang diterangkan. Manakala, predikat pula ialah bahagian ayat yang menerangkan subjek. Ayat terbahagi kepada dua jenis, iaitu ayat susunan biasa dan ayat susunan songsang. Ayat susunan biasa ialah ayat yang kedudukan subjeknya adalah di hadapan predikat. Perhatikan contoh-contoh ayat yang berikut. Ayat pertama. Puan Hayati, guru bahasa Melayu saya. Ayat kedua. Mereka sedang mengulang kaji pelajaran. Ayat ketiga. Bersedekah satu amalan mulia. Ayat keempat. Biru ialah warna pilihan Naufal. Murid-murid, apakah subjek dan predikat bagi ayat-ayat tersebut? Mari kita kenal pasti bersama-sama.
ayat pertama. Puan Hayati merupakan subjek. Guru bahasa Melayu saya merupakan bahagian predikat. Ayat kedua. Subjek bagi ayat yang kedua ialah mereka. Predikat bagi ayat yang kedua pula adalah sedang mengulang kaji pelajaran. Mari kita kenal pasti pula subjek dan predikat ayat yang ketiga. Bersedekah merupakan bahagian subjek. Satu amalan mulia pula merupakan bahagian predikat. Apakah pula subjek dan predikat bagi ayat yang keempat? Cuba murid-murid semak jawapan masing-masing. Ya, betul. Biru ialah subjek. Manakala ialah warna pilihan Naufal ialah predikat. Berdasarkan contoh-contoh ayat yang diberi, murid-murid pasti ingat tentang binaan ayat susunan biasa. Subjek ayat boleh terdiri daripada kata nama, kata ganti nama, kata kerja dan kata adjektif yang berfungsi sebagai kata nama. Adakah murid-murid berjaya mengenal pasti bahagian subjek dan predikat dalam ayat-ayat tersebut? Bagus! Murid-murid, anda semua telah berjaya mengenal pasti bahagian subjek dan predikat bagi ayat-ayat yang diberikan. Jika ada antara murid-murid yang tidak berjaya menjawab dengan betul, marilah membuat ulang kaji lagi bersama-sama untuk contoh ayat yang seterusnya. Jangan kecewa. Usaha tangga kejayaan. Perhatikan contoh-contoh ayat yang dipaparkan. Cuba, murid-murid, kenal pasti lagi bahagian subjek dan predikat ayat. Ayat yang pertama. Wanita yang bercermin mata itu seorang pengurus bank. Ayat kedua. Dr. Amirul sedang merawat pesakit. Ayat ketiga. Kucing berbulu putih itu sangat comel. Ayat keempat. Sepotong kek itu untuk adiknya. Adakah murid-murid telah berjaya mengenal pasti bahagian subjek dan predikat bagi keempat-empat ayat tadi? Mari kita semak jawapan bersama-sama. Bagi ayat yang pertama, wanita yang bercermin mata itu ialah bahagian subjek. Manakala seorang pengurus bank ialah predikat. Mari kita semak pula jawapan ayat yang kedua. Dr. Amirul ialah subjek ayat. Sedang merawat pesakit ialah predikat ayat. Ayat ketiga. Kucing berbulu putih itu ialah subjek. Sangat comel ialah predikat. Ayat keempat. Sepotong kek itu ialah subjek. Untuk adiknya ialah predikat. Dalam contoh-contoh ayat tersebut, predikat ayat boleh terbentuk daripada perasaan nama,
frasa kerja, frasa adjektif dan frasa kata sendi nama. Tahniah kepada semua murid yang berjaya mengenal pasti bahagian subjek dan predikat ayat dengan betul. Baiklah, sekarang cikgu akan terangkan pula tentang ayat songsang. Ayat songsang ialah ayat yang kedudukan predikatnya adalah di hadapan subjek. Perhatikan contoh yang dipaparkan. Ayat pertama. Seorang pengurus bank, wanita yang bercermin mata itu. Ayat kedua. Sedang merawat pesakit, Dr. Amirul. Ayat ketiga. Sangat comel, kucing berbulu putih itu. Ayat keempat. Untuk adiknya, sepotong kek itu. Dalam susunan ayat songsang itu tadi, bahagian predikat ayat dipindahkan ke hadapan menerusi proses perdepanan. Contoh-contoh ayat yang dipaparkan tadi merupakan ayat songsang yang mengalami proses perdepanan seluruh predikat. Ringkasnya, bahagian predikat dipindahkan keseluruhannya ke bahagian hadapan ayat. Untuk pengetahuan murid-murid, terdapat dua jenis proses perdepanan, iaitu perdepanan seluruh predikat dan perdepanan sebahagian predikat. Cikgu telah terangkan ayat songsang perdepanan seluruh predikat sebentar tadi. Sekarang akan diterangkan pula ayat songsang perdepanan sebahagian predikat. Dalam proses perdepanan sebahagian predikat, bahagian-bahagian predikat seperti frasa kerja, frasa adjektif dan frasa sendi nama boleh dikedepankan secara berasingan. Sekarang, mari perhatikan contoh-contoh ayat yang mengalami proses perdepanan frasa kerja. Ayat yang pertama. Buku itu terjatuh tiba-tiba. Ayat disongsangkan dengan perdepanan kata kerja sahaja. Terjatuh buku itu tiba-tiba. Ayat kedua. Alia membaca buku di perpustakaan. Ayat disongsangkan dengan perdepanan kata kerja dengan objek. Membaca buku Alia di perpustakaan. Ayat ketiga. Murid-murid sedang bersenam di padang. Ayat disongsangkan dengan perdepanan kata bantu dengan kata kerja. Sedang bersenam murid-murid di padang. Seterusnya, mari belajar pula ayat songsang dengan perdepanan sebahagian frasa adjektif. Dalam ayat pertama, lulus dalam ujian kecekapan itu merupakan frasa adjektif. Apabila disongsangkan, bahagian yang dikedepankan ialah kata adjektif sahaja. Lulus
Amira dalam ujian kecekapan itu. Ayat yang kedua pula, frasa adjektifnya adalah sudah masak untuk dimakan. Dalam ayat ini, hanya kata adjektif dengan kata bantu dikedepankan. Sudah masak buah ciku itu untuk dimakan. Seterusnya ialah pendepanan frasa sendi nama. Proses ini mengalihkan unsur frasa sendi nama ke bahagian hadapan, iaitu mendahului subjek. Perhatikan contoh-contoh ayat yang berikut. Warkah ini daripada Zarina. Apabila ayat ini disongsangkan dengan proses pendepanan frasa sendi nama, ayatnya berbunyi daripada Zarina warkah ini. Ayat kedua. Encik Hamzah akan menghadiri majlis perkahwinan itu pada hujung minggu ini. Dalam contoh ayat tersebut, frasa sendi nama yang menjadi keterangan dalam predikat akan dikedepankan menjadi pada hujung minggu ini, Encik Hamzah akan menghadiri majlis perkahwinan itu. Murid-murid, adakah murid-murid jelas dengan penerangan tentang ayat susunan songsang itu tadi? Mari kita membina ayat songsang. Murid-murid akan membina ayat songsang berdasarkan ayat dan gambar yang diberikan tentang lawatan ke rumah terbalik. Murid-murid dikehendaki menukarkan ayat susunan biasa yang diberikan berdasarkan gambar kepada ayat susunan songsang. Sebelum itu, cuba murid-murid perhatikan gambar dan ayat susunan biasa yang dipaparkan. Ayat pertama. Murid-murid Sekolah Kebangsaan Taman Desa telah melawat rumah terbalik pada minggu lalu. Ayat kedua. Rumah terbalik terletak di Menara Kuala Lumpur. Ayat ketiga. Rumah terbalik sangat unik. Ayat keempat. Perabot berada di atas kepala kita. Ayat kelima. Sebuah taman bunga yang cantik terletak di bahagian belakang rumah terbalik. Ayat keenam. Para pengunjung dibenarkan mengambil gambar atau merakam video mengikut kreativiti masing-masing. Ayat ketujuh. Murid-murid sangat gembira dapat melawat rumah terbalik. Cuba murid-murid songsangkan susunan ayat-ayat yang telah dipaparkan tadi. Adakah murid-murid berjaya songsangkan ayat-ayat tersebut? Mari kita lihat jawapannya bersama-sama. Ayat pertama. Murid-murid Sekolah Kebangsaan Taman Desa telah melawat rumah terbalik pada minggu lalu.
apabila disongsangkan, ayatnya berbunyi, pada minggu lalu, murid-murid Sekolah Kebangsaan Taman Desa telah melawat rumah terbalik. Ayat kedua. Rumah terbalik terletak di Menara Kuala Lumpur. Ayat songsangnya berbunyi, terletak di Menara Kuala Lumpur, rumah terbalik. Ayat ketiga. Rumah terbalik sangat unik. Adakah murid-murid berjaya songsangkan ayat yang ketiga ini? Ya, murid-murid, bijak sekali. Jawapannya ialah sangat unik, rumah terbalik. Ayat keempat. Perabot berada di atas kepala kita. Ayat songsangnya berbunyi, di atas kepala kita, perabot berada. Ayat kelima. Sebuah taman bunga yang cantik terletak di bahagian belakang rumah terbalik. Apabila disongsangkan, ayat menjadi terletak di bahagian belakang rumah terbalik, sebuah taman bunga yang cantik. Ayat keenam. Para pengunjung dibenarkan mengambil gambar atau merakam video mengikut kreativiti masing-masing. Jawapannya, dibenarkan mengambil gambar atau merakam video mengikut kreativiti masing-masing para pengunjung. Ayat yang terakhir. Murid-murid sangat gembira dapat melawat rumah terbalik. Dan ayat songsangnya adalah sangat gembira murid-murid dapat melawat rumah terbalik. Baiklah, sudah selesai kita membina ayat songsang. Tahniah kepada murid-murid kerana berjaya menukarkan ayat susunan biasa kepada ayat susunan songsang. Untuk mengukuhkan pengetahuan murid-murid tentang ayat susunan songsang, cuba murid-murid kenal pasti jenis susunan ayat yang diberikan dalam paparan berikut. Ayat pertama. Sedang membersihkan kawasan sekolah murid-murid. Apakah jenis susunan ayat yang diberikan? Bagus, murid-murid. Ayat pertama merupakan ayat susunan songsang kerana sedang membersihkan kawasan sekolah merupakan predikat frasa kerja yang terletak di hadapan ayat. Ayat kedua. Sejak dari kegagalan itu, Nizam berazam akan belajar bersungguh-sungguh. Mari kita cuba kenal pasti pula susunan ayat yang kedua. Ya, betul. Ayat yang kedua merupakan ayat susunan songsang juga kerana predikat frasa sendinama, iaitu sejak dari kegagalan itu
berada di hadapan ayat. Ayat ketiga. Perlawanan bola tampar itu sungguh sengit. Bagaimanakah pula dengan ayat yang ketiga, murid-murid? Apakah jenis susunan ayatnya? Ya, ayat yang ketiga merupakan ayat susunan biasa. Sudah selesai aktiviti pengukuhan tentang ayat susunan songsang pada hari ini. Syabas kepada murid-murid kerana telah berjaya menjawab semua soalan yang diberikan. Baiklah murid-murid, sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu berharap murid-murid dapat menguasai objektif pembelajaran pada hari ini, iaitu dapat mengenal pasti binaan ayat songsang dan dapat membina ayat songsang yang betul dalam pelbagai situasi. Sebelum cikgu mengundurkan diri, dengarkan dahulu serangkap pantun ini. Enak rasanya kekacang badam. Dihidang sidara buat kudapan. Semoga ilmu dapat dihadam menjadi bekalan masa hadapan. Semoga kita berjumpa lagi pada masa akan datang. Selamat maju jaya.